Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Hai, saya Teacher Shaw So, uh, seperti yang dijanjikan Hari ni saya nak buat yang Maths tri Trial Selangor uh, 2021 baru ni Jadi, ni adalah set yang satu uh, Bagi saya soalan dia mencabar juga hmm, Ada soalan yang mencabar, ada yang okay So, dia macam medium so-so And... Okay, jom kita start. Saya dah hantar soalan ni dekat telegram. Jadi you guys boleh, ada yang dah try boleh try, ada yang belum try boleh buat sama-sama. So now kita start dengan soalan number satu. Okay, so ini adalah soalan number satu. Dia kata kat sini, Raja Satu menunjukkan sebuah terowong lebuh raya berbentuk parabola. So, lengkungan terowong dimodelkan oleh Fx sama dengan 5 tolak 0.2 X kuasa 2 X2. ni sebenarnya macam biasa punya lah yang lengkung. Lengkung biasa, parabola. Okay. And then berapakah lebar dalam meter terowong itu? Okay. Jadi bila dia bagi dalam bentuk ni macam soalan aplikasi. Actually kita boleh tukar kepada bentuk yang biasa. Yang 2D punya. Jadi saya lukis je balik macam ni. And then dia cakap kat sini dia punya persamaan Fx sama dengan 5 tolak 0.2 X kuasa 2 And dia suruh cari lebar Lebar ni maksudnya yang ni Ni Yang tapak ni So untuk cari yang tapak tu actually dia nak suruh kita cari X intercept So kita dapat X kat sini, X kat sini Then kita carilah panjang ni berapa Okay. So untuk cari x intercept, kita akan buat x intercept x ada nilai y akan kosong. Jadi gantikan sahaja dalam persamaan yang telah diberikan. Yang ni. So kita akan gantikan 5 tolak 0.2 x kuasa 2 bersamaan kosong. So dari sini kita akan dapat ni selesaikan macam biasalah saya gerakkan 0.2 kat sana so 5 bersamaan 0.2 x kuasa 2 so 5 bahagi dengan 0.2 So 5 bahagi 0.2 kita akan dapat 25 bersamaan X kuasa 2. So bawa punca kuasa ni saya tukar kedudukannya eh. X bersamaan bila punca kuasa kita kena letak plus minus. 25. Sebab kalau kita letak negative number, kita akan dapat positif. Kita letak mm, positive number, still akan dapat positif. Kedua-dua akan dapat positif. So, jawapan akhir kita akan dapat, belum akhir lagi lah. Kita baru dapat x intercept je. Okey, pintasan x iaitu 5. So, kat sini kita dapat sini negatif 5, sini 5. Jadi jarak di antara negatif 5 sampai lah 5 kat sini adalah ni macam ada kosong lah. So sini sampai sini 5, sini sampai sini 5. Jadi sebenarnya just 5 tambah 5. Jadi jawapan dia adalah 10. Okay. So ini adalah untuk soalan nombor 1. Siapa ada soalan boleh tanya. And then soalan nombor 2 gazebo. Okay soalan ni mencabar eh bagi saya, bagi saya lah ni soalan ni agak mencabar. So, kat sini kita tengok... Dia kata... Uh, Rajah 2 menunjukkan dimensi sebuah gazebo yang... Boleh dibeli... Yang boleh, betul lah. Boleh dibeli secara atas talian. And then, dia cakap... Hitung sudut dongakan Y dari X. Maksudnya, dia tengok Y... Dongakan Y dari X. So, dia tengok Y dari X. Macam itulah. Macam tu. So, dia tengok... Macam tu, mata dia. Okay, tengok Y. Jadi, kat sini kalau sudut dongakkan dia mesti 90 darjah maksudnya macam tu so kalau saya lukis dia lebih kurang macam ni eh. saya ambil tebal sikit dia punya ni nak bagi nampak sini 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 dia macam tu ha macam tu so dari sini saya lukis asing kat sini supaya senang kita nak nampak nanti okey So kat sini dia adalah uh, R, Y and then kat sini saya letaklah huruf O. O. So untuk uh, tinggi OY ni kita dah tahu tinggi ni adalah 2.8. Tinggi ni adalah 2. So balance tu adalah tinggi OY ni lah. Jadi saya just tolak untuk tinggi adalah 2.8 tolak dengan 2. So dapatlah kat sini 0.8. Jadi saya pun letaklah kat sini 0.8. So kita nak cari kat sini. Nak tengok sudut dongakan Y dari R. Tita kat sini. So untuk cari tita kita perlukan satu lagi maklumat. Sama ada RY ataupun RO. Jadi kalau tengok kat sini memang... Tak boleh nak straight ni memang lain sikit cara dia. And then kalau tengok dari sini, kita hanya boleh guna Saya dah try banyak tadi So kita hanya boleh guna dengan lukis plan Okay kita bagi semua di atas tapak ni Untuk tengok antara RO ataupun RY ni lah Sebab dia orang ni sama line So bila kita lukis plan Dia orang ni akan jadi satu line So ni you guys dah belajar untuk lukis plan So plan dia akan dapat macam ni Macam ni So kat sini tapak dia sini Sini empat Sini tiga And then Q ni adalah middle sebab kotak macam nak center nanti macam mana nak nah, stable. So ni saya just psikologi je. Okay. So kat sini center, sini P, sini Q, sini R. And then kat sini VUT. Saya so, just lukis nak bagi you guys faham eh. Ni T. So dekat sini tiga ni half half this is 1.5, ni pun 1.5 juga. And then of course lah Y dengan V ni Y X W Y dengan W ni Dekat middle juga Kat sini dengan kat sini The middle Okay So kat sini Y kat sini lah sebenarnya Faham tak? So kat sini W pun dekat sini juga Middle So bila kita penyek dia ke bawah Sebab kita tengah nak lukis plan So Y ni is actually O ni lah Faham tak? So dia macam kita tengah nak tengok dari tapak Sebab kalau dari atas kita tak boleh dapat direct So kat sini kita akan dapat Saya akan buat garisan sini And then saya buat garisan macam ni 90 degree So saya tahu panjang sini sampai sini Adalah dua dia bagi And then so kat sini adalah satu Sini adalah satu Cukup empat Dua satu satu empat And then tinggi ni adalah satu point lima jadi kat sini saya akan cari iaitu eh uh, untuk cari panjang RY ni saya just buat theorem Pythagoras lah which is RY bersamaan 1.5 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2 punca kuasa. So saya akan dapat kat sini 1.5 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2 satulah and then punca kuasa So, saya boleh ambil kat sini 1.8028. Saya ambil banyak sikit lah. Supaya tak lari banyak sangat nanti. So, kat sini lepas dia dapat panjang RY ni, yang ni. Saya tahu RY ni, Y ni sebenarnya adalah RO. Faham tak? Sebab ni kita penyek kan untuk plan. So, sebenarnya ini adalah panjang RO. So, RO ni adalah 1. Point, saya tulis kat sini eh. 1.8028. Macam tu. So dekat sini untuk cari tita bila dah ada dua maklumat, saya bolehlah guna untuk segi tiga sudut tegak antara soh, cah, tua. Saya tak tahu you guys ingat in apa, saya ingat in English. So soh, cah, tua. Tua adalah opposite per adjacent, yang ni kita guna tan lah. Jadi kita akan dapat tan tita bersamaan opposite adalah 0.8 per adjacent adalah 1.8028. So, tita bersamaan tan inverse 0.8 per 1.8028. Dapat jawapan? Okey, jom kita tekan. Dapat berapa? Shift tan 0.8 per 1.8028. So, dapat kat sini 23.93 Okay So ini jawapan dia Kalau saya terang nampak Simple lah Tapi sebenarnya you nak fikir Yang tapak plan ni ah uh, Ini rare sebenarnya So bagi saya ni Soalan yang challenging juga Okay So and then next Next adalah uh, Dia kata soalan Sebuah kerangka jam So kerangka je eh Kerangka jam berbentuk bulat Maksudnya kerangka jam ni bentuk dia Bulat Okay Diperbuat daripada sebatang keluli Okay keluli straight lah saya bayangkan je tau sebab benda-benda soalan macam ni kita kena bayangkan lukis. Yang berukuran 1.57 meter. So panjang ni 1.57 meter. Dia diperbuat. Maksudnya mestilah benda ni dibengkok kan. Betul tak jadi bulat. So hitung je jari dalam meter kerangka itu. So je jari yang ni lah. Bila yang ni pusingkan jadi bulat. Actually dia sebenarnya lilitan. So formula untuk lilitan adalah lilitan bersamaan 2 pi j ni memang lilitan untuk bulatan ada formula dia so kalau kita tengok senarai formula ni senarai formula tengok ada tak kalau tak ada memang you guys kena lah so ni ada lilitan bulatan nombor 3 okay? so kat sini 2 pi j saya just masukkan lilitan dia dah bagi 1.57 sebab yang dipusing tu adalah keluli ni bersamaan 2 pi 3.142 J dia kita nak cari memang dia nak suruh cari J. So kat sini saya akan dapat uh, ni selesaikan ka algebra lah. So 1.57 bersamaan 2 darab 3.142. So dapat 6.284. J so nak cari J saya gerakkan 1.57 bahagi dengan 6.284. So dapatlah jawapan iaitu 0.2 lima kosong ataupun 0.25 dua lima lah alright, so dapatlah nilai jejari dia, ini untuk nombor tiga and then, ni baru tiga A and then tiga B ok, tiga B, siapa yang tak faham boleh tanya eh So dia cakap kat sini Rajah 3 menunjukkan permukaan atas sebuah kek mini Yang dibakar dalam sebuah bekas segi empat sama So bila segi empat sama Maksudnya kat sini tujuh, kat sini tujuh, kat sini pun tujuh And then dia cakap lagi um, Kawasan berlorek PQR Kawasan ni dihiasi dengan chip coklat So sini chip lah chip coklat Okay And then dia kata lagi O P Q R O P Q R ialah sukuan bulatan. Okey, sukuan bulatan ni maksudnya degree kat sini 90. Macam mana saya tahu? Sebab sukuan bulatan ni macam bulatan lepas tu dikerat 4 dia ambil satu bahagian je. Contoh, ini maksud sukuan. Okey, so tengah ni semua 90. 9, 90, 90, 90, 90. Jadi ini adalah 90. And then dia cakap lagi Dia beri panjang bekas itu Ialah tujuh oh, Saya dah tanda dah Sebab saya nampak tujuh kat sini And then dia cakap Menggunakan pi bersamaan 22 per 7 Hitung luas permukaan kek Yang dihiasi dengan chip coklat Maksudnya dia nak tahu kawasan berlorek lah Sini So macam mana kita nak kira Maksudnya Kita kan dah belajar Pasal sektor Macam mana nak cari luas sektor jadi sebenarnya dia nak kira ambil luas sektor ni, yang ni Pasu kita tolak je lah dengan luas segitiga. Bila saya tolak luas segitiga macam ni, saya dapat lah yang kawasan berlorek. Ah, ha, you kena bayangkan macam tu tau. You try lorek betul tau. Ha. So tulis idea dulu. Jadi kalau saya, saya memang suka tulis idea supaya tak salah gelas. So luas kawasan berlorek adalah bersamaan luas sektor so luas sektor OPQR tolak dengan luas segitiga OPR ok so ni you just tengok formula untuk luas sektor lah luas sektor pun diberi formula dia so jangan risau you kena tahu guna sahaja ni luas sektor nombor 6 So saya akan just gerakkan Theta per 360 darab dengan Pi J square Just guna formula ni Jadi dapat kat sini bersamaan Theta Theta dia adalah ni lah Center dia So theta dia adalah 90 Per 360 Darab pi J square Pi dia suruh guna 22 per 7 Pi J J adalah dari center Kepada hujung lah bulatan So R dia 7 J Kalau siapa nak kira asing, boleh. Saya just kirakan sekali saja, Okay? Tolak dengan luas segitiga OPR. Luas segitiga OPR macam biasalah. Satu per dua darab tapak darab tinggi. Luas segitiga. So, tapak dia tujuh. Tinggi dia pun tujuh. Satu per dua darab tujuh. Darab tujuh. So dari sini tekan kalkulator kita akan dapat 90.360 darab 22.7 darab 7.2. Jangan salah tekan kalkulator eh. Rugi. So ni 38.5 tolak 1 per 2 darab 7 darab 7. So dapat 24.5. Jadi kat sini akan dapat 38.5 tolak 24.5. 14. So ini jawapan dia. Okay. And then next adalah soalan empat. Okay, soalan empat ni uh, penaklulan logik. So, dia lebih kepada membaca. Kalau you faham bab ni, uh, senanglah nak jawab ini. So, kita tengok kat sini dia cakap tentukan sama ada penyataan-penyataan berikut ialah benar ataupun palsu. So, kita tengok. Dia kata semua poligon sekata mempunyai sudut pedalaman 360. Ha, memang sah-sah lah ni palsu. Sebab kalau segi tiga, sudut pedalaman dia 180. Ni poligon segi empat, 360. Kalau pentagon, uh, lain pula. Okay, so ni palsu. And then nombor dua, dia kata tiga kuasa dua tambah empat sama dengan sepuluh. So, kita, kita check dulu. Tiga kuasa dua tambah empat, kita akan dapat tiga belas. So, ni pernyataan palsu. Lepas tu dia kata atau. Dua puluh tujuh ialah kuasa tiga sempurna. Macam mana kita nak tahu kuasa tiga sempurna? Kalau you guys tak tahu nak cek, dia sebenarnya just guna punca kuasa tiga. Okay, kalau punca kuasa dua sempurna, kita guna punca kuasa dua. So, kalau you tak tahu, you just check kuasa tiga. So, contoh saya check satu kuasa tiga. Dapat satu. Dua kuasa tiga, dapat lapan. Tiga kuasa tiga, dapat dua puluh tujuh. Maksudnya, ini adalah kuasa tiga sempurna. Betul? pernyataan dia. Jadi dia gabungkan dengan perkataan atau. Bila atau salah satu betul dia kira pernyataan benar. So kat sini maksudnya kesimpulannya ini adalah pernyataan benar lah. Benar. Okay. And then next. Dia kata tulis premis kedua untuk melengkapkan hujah berikut. Okey, kalau premis kedua selalunya mudah. Kalau dia bagi premis kedua ataupun kita kena isi kesimpulan mudah. Kalau dia suruh isi premis satu tu macam kadang-kadang mencabar sikit. Alright. So kita tengok kat sini dia bagi. Jika N ialah nombor perdana. Okey, setiap kali ada jika maka highlight kan ataupun gariskan selepas perkataan jika dengan selepas perkataan maka. Ha. Buat je macam tu terus. Senang kehidupan you. So ini jadi P, ini jadi Q. Senang. So kat sini dia kata 9 bukan nombor perdana. Maksudnya dia guna bukan. Bukan P. Maksudnya kat premise tu kita akan letak jawapan bukan Q. Contoh. Okay. And then N dia dah tukar jadi 9. So kat sini pun saya tukarlah N ni 9. Jadi jawapan dia adalah 9 tidak Bukan kita boleh guna bukan ataupun kita boleh guna tidak Asalkan dia menafikan Dan ayat tu kita tengok yang bersesuaian lah Okay So sembilan tidak boleh dibahagi Dengan Nombor itu sendiri Dan satu Sahaja Okay, so ini adalah jawapannya. And then next, tuliskan akas bagi implikasi yang berikut. Okey, kita ada belajar banyak iaitu saya ingat macam ni tau. Cara senang, saya ingat as. Hmm, eh tak ada s bawah ni, as je. A S K. So as ni apa? As ni adalah A eh, ni akas. A s ni songsang. K ni kontrapositif. So, akas ni adalah, ni pernyataan. So, pernyataan, jangan lupa saya cakap tadi, bila jika maka, highlight je lepas jika dengan lepas maka. Maka ini adalah P, ini adalah Q. Jadi, untuk akas, akas ni kita akan buat Q maka P. Terbalik. Kalau song-song, dia lain pula. Iaitu, uh, bukan P, bukan Q. Macam tu. Kalau kontrapositif pula, bukan Q, bukan P. Saya ingat macam ni je. So kat sini dia minta untuk akas. So kita ambil yang ni je lah. Jadi saya akan terbalikkan sahaja iaitu untuk C saya akan dapat jika P sama dengan 4 maka P tambah 3 sama dengan 7. Ha, kan senang kalau kamu ingat macam tu. Alright. So next soalan nombor 5. Okey, soalan nombor lima ni pun maka dia macam selalu dalam yang sebelum-sebelum ni uh, Untuk exam SPM Tapi dalam, uh, dalam SPM dia dah bagi kat kamu persamaan ni, persamaan ni Jadi ini boleh dikategorikan sebagai mencabar jugalah Kepada siapa yang lupa macam mana nak cari uh, persamaan garis lurus So kita tengok kat sini Kita ada tiga persamaan Dia dah cakap kat sini Tiga ketaksamaan So nyatakan kesemua ketaksamaan Kita ada tiga lah jadi first yang saya panggil nampak ni yang ni lah. Satu. And then yang ni. Dua. Kita nak cari. And then yang ni. Tiga. Garisan. Okay. X saya tak boleh ambil sebab dia ada atas bawah. So, saya nak ambil apa? Lebih besar ke lebih kecil? Sebab tu kita ambil dekat Y axis. Okay. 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 So dari Y axis ni kita tengok uh, dia adalah Y. Kalau Y, sebenarnya dia terbalik iaitu ini adalah X sama dengan kosong garisan ni. Okey, kalau X pula dia adalah Y sama dengan kosong. Ni cara cepat lah saya nak ingat. So kat sini kita dah dapat satu persamaan iaitu bahagian belah kanan maksudnya lebih besar lah. Jadi saya dapatlah persamaan pertama iaitu Y lebih besar atau sama dengan kosong untuk yang pertama. And then untuk yang kedua, yang ni, dia dot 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 dot, dot, dot ni. Okey, so nanti saya tahu dia akan lebih kecil saja sebab di kawasan bawah. So lebih kecil, tapi saya tak tahu lebih kecil dari apa. Jadi saya kena cari persamaan garis lurus. So persamaan garis lurus adalah y sama dengan mx tambah c. So c dia kat sini adalah pintasan y. So pintasan Y dia adalah Kita tengok dari sini lah sini 7 So saya dah dapat C dia C boleh dapat dari graf So Y sama dengan MX tambah 7 So macam mana nak cari M M kita perlukan 2 titik Ok you boleh guna formula M sama dengan Y2 minus Y1 over X2 minus X1 Kalau saya, saya dah nampak ada intercept So saya guna jalan cepat lah So, lagi satu formula untuk M adalah negatif uh, pintasan Y over pintasan X. Ni memang formula. Saya nak guna formula ni sahaja since dia ada pintasan. So, saya buat negatif 7 per 7 lah. Pintasan Y dia 7, pintasan X dia 7 juga. So, dapatlah negatif 1. Jadi, saya dapatlah persamaan untuk garisan kedua ni iaitu Y bersamaan negatif... X Negatif 1 tu tak payah tulis pun tak apa Saya tulis negatif X sahaja Tambah 7 So kat sini Y sama dengan negatif X tambah 7 So saya boleh buat kat sini Persamaan dia adalah di bahagian bawah So Y lebih kecil daripada negatif X tambah 7 Okay And then persamaan ketiga Sama juga kena cari Y sama dengan MX tambah C So apa-apa pun saya tengok C dulu So C kat sini dia dah bagi which is kena dekat negatif 1. So saya pun letaklah kat sini C dia Y sama dengan MX tolak 1 sebab dia punya C negatif 1. And then untuk cari M perlukan 2, 2 uh, titik. So saya ambil satu titik ni saya ambil sini lah which is 1 kosong. Kalau you guys takut nak ambil yang bahagian pintasan X ke pintasan Y ke you ambil lah titik lain. Okay. So kat sini saya just ambil pintasan X dengan pintasan Y lah sama juga. So negatif pintasan Y which is negatif 1 per pintasan X, 1. So saya dapat 1. Okay, so saya dapat lagi satu persamaan adalah Y sama dengan X tolak 1 sebab 1 bersamaan X je lah. Satu X kita tak boleh pun satu tu selalunya. So dapatlah persamaan yang ni Y sama dengan X tolak 1 And then bahagian ketak samaan dia adalah di bahagian atas Jadi kat sini lebih besar lah So saya dapat Y Lebih besar atau sama Dengan X tolak 1 Okay, so ini adalah jawapan dia untuk tiga ketak samaan untuk soalan nombor lima. Okay, next. Next adalah nombor enam. Ho, ha, ni ni banyak yang tak tahu nak lukis. Gambar raja pokok. Tapi soalan ni bagi saya okey lagi lah. Okay. Oh, wow, saya lupa nak charge tadi. okay, tak apa. Ha, kita tengok lagi. Okay, dia cakap kat sini. Sekotak coklat mengandungi. Okay, setiap kali dia bagi maklumat, silalah keluarkan maklumat dulu. Jangan baca sampai habis. Uh, kalau nak baca sampai habis, ulang balik baca. Okay. So, first kita baca sambil keluarkan maklumat. Sekotak coklat mengandungi 5 coklat gelap. Okay saya akan tulis 5 coklat gelap. G. 5. So, saya akan wakilkan eh. G mewakili coklat gelap. And then, dan 4 coklat putih. So, and P. 4. So, saya tulis kat sini. P coklat putih. Alright. And then, jadi lepas dia bagi Okay dah tak ada Ada coklat gelap dengan putih je Jadi saya tulis NS NS ni adalah uh, ruang sampel lah Maksudnya keseluruhan ada berapa Ada 9 lah 5 tambah 4 So N mengambil satu coklat secara rawak dari kotak itu. So dia tak cakap pun ambil gelap ke putih. So dia just ambil. So N ambil. N ambil. Satu. Kemudiannya Ben mengambil satu coklat secara awak dari kotak itu juga. Lepas tu Ben pula ambil. Okey, Ben ambil satu juga. So bila kita dah tahu, uh, sekarang ni yang kita bincangkan adalah pengambilan coklat. Jadi setiap dahan nanti kita akan letak pasal coklat sebab dia orang ambil coklat. Okey, macam tu eh. Apa yang kita ambil itulah yang kita akan letak di dahan. Jadi kat sini uh, saya selalu ajar student saya uh, Untuk mudahkan Dia tak wajib tulis Tapi untuk mudahkan you buat Lukis satu gambar raja pokok So saya dah boleh agak nak suruh lukis ni Untuk menunjukkan keberang kalian sem uh, Semua kesudahan yang mungkin Saya akan suruh student saya tulis apa yang ada So contoh kat sini saya tunjuk kat you guys So ni contoh uh, Wait I copy this Um, Okey, so, saya tulis kat sini ok ni ini untuk pengambilan yang pertama maksudnya kita akan dapat dekat sini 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 so kat sini adalah untuk n n ambil so masa n ambil ni still dalam kotak tu ada 5 coklat gelap 4 coklat putih 9 secara keseluruhan coklat tu ada alright So, untuk anak panah, ah, anak panah pula, untuk yang uh, gambar raja pokok, kita akan letak di atas dahan ni, dia punya keberangkalian. So, keberangkalian formula dia adalah bilangan yang, bilangan coklat tu, per dengan keseluruhan, total. So, sekarang saya tulis ini untuk gelap, ini untuk putih. Jadi, untuk bahagian gelap, kita akan dapat 5, 5 per 9. Untuk putih, saya akan dapat... 4 per 9. Okay? So, kalau kamu tambah kedua-dua ni... Setiap dahan mesti dapat 1. Itu syarat untuk... gambar Raja Pokok. And then, ni baru N. Lepas N ambil... ha, Ni yang saya cakap tak wajib tulis. Tapi saya suruh student saya tulis... Supaya tak salah kelas. So, saya copy lagi yang benda ni. Okay, ni untuk pengambilan kedua. Si Ben pula. Okay, so bila Ben ni nak ambil... Tadi... Uh, N dah ambil So sekarang Ben Bila Ben tengok dekat coklat ni Tadi untuk yang atas ni N ni kita agak dia ambil G Untuk gelap dia ambil yang gelap Jadi gelap ni dah berubah Gelap ni dah tak ada 5 Dia tinggal 4 je Okay sebab dah diambil tadi And then dia punya coklat Dah tinggal 8 bukan 9 Kat sini Sama juga yang bawah ni Bawah ni putih, yang putih ni dah diambil satu. So saya padam lah ni dah tinggal tiga. And then, coklat pun tinggal lapan. So ini adalah yang akan dipilih oleh band sekarang. Okay? Sebab coklat dah diambil satu. Jadi kat sini kita akan buat dahan yang baru. So kita still akan dapat antara gelap atau putih Gelap atau putih So untuk gelap kita akan dapat persamaan kat sini Keberangkalan dia saya akan dapat 4 per 8 Untuk putih pula 4 per 8 juga Macam tu So yang bawah ni saya akan dapat 5 per 8 And then untuk putih 3 per 8 Itu cara dia Untuk uh, gambar raja uh, pokok So... Hujung sekali... Lagi satu saya selalu pesan kat student saya... Tulis je hujung sekali... Result dia apa... So kat sini kita akan dapat... G... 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 P... P... G... P... P... Tulis je... Sebab nanti soalan seterusnya... Mesti akan guna... Okay... So ini adalah gambar raja... Uh, gambar... Uh, raja pokok... Settle... A... And then... B... B dia cakap hitung keberangkalian bahawa salah seorang daripada mereka memilih satu coklat gelap dan seorang lagi memilih satu coklat putih maksudnya seorang ambil uh, gelap seorang ambil putih. So untuk yang ni yang kita nampak yang ni dengan yang ni lah gelap putih putih gelap. Yang ni dua-dua orang dapat gelap yang ni dua-dua orang dapat putih so ini saja. Jadi kita akan kira yang ni dengan yang ni yang ni dengan yang ni. So macam mana nak kira? Okey bila gambar rajah pokok ni kalau ke kanan kita darab kenapa sebab dia macam dan ni gelap dan putih kalau ke bawah kita akan tambah sebab dia atau so saya tulis kat sini biar nak bagi kamu nampak dia macam ni gelap dan putih atau putih dan gelap macam tu so bila gelap dan putih gelap dan putih saya akan darab keberangkalan dia iaitu 5 per 9 darab 4 per 8 Atau akan jadi tambah PG. PG adalah 4 per 9 darab 5 per 8. Dengan kata lain, kalau dia ke kanan, setiap dahan ni ke kanan, dia akan darab. Kalau ke bawah macam ni, dia akan tambah. Okay? So, kat sini tekan kalkulator kita akan dapat 5 per 9 darab 4 per 8 tambah 4 per 9 darab 5 per 8. So, dapat 5 per 9. Jadi, ini adalah jawapan dia lah. Okay. Kalau kamu faham anak uh, gambar raja pokok ni senang sangat sebenarnya. Okay. Next. Nombor tujuh. Okay. Nombor tujuh dia cakap. Encik Yuva merupakan seorang mekanik. Okay. Okay. Gaji bulan oh, gaji pokok bulanannya 2000. So saya tulis apa-apa tulis maklumat. So gaji pokok gaji gaji pokok 2000. And then dia menerima elaun lebih masa bulanan sebanyak 450 sebulan. So ni elaun lah. Elaun setiap bulan kita ada 450 Then dia tinggal di sebuah rumah teres dengan kadar sewa RM750 sebulan. So ni sewa rumah. Then lagi bill utility, ansuran bulanan kereta dan kos petrolnya masing-masing. Okey, ni masing-masing harga dia jadi saya tulis semua. So kat sini bill saya just list bill eh bill and then ah uh, kereta saya tulis kereta je ansuran kereta and then satu lagi petrol so masing-masing adalah 350 ah uh, 450 dengan 180 Then dia kata setiap bulan dia membelanjakan 900 untuk makanannya. Okay, so makanan. 900. Then kita tengok lagi soalan nak apa sebenarnya. Hitung aliran tunai bulanan. So aliran tunai, dia nak tengok aliran tunai. Encik Yuva, seterusnya beri satu cadangan uh, Bagaimana dia mampu memperbaiki aliran tunainya. Okey, so aliran tunai kita nak tengok macam keluar duit keluar masuk lah. Jadi kita akan ambil pendapatan tolak dengan perbelanjaan lah. Oh, oh. oh tertaik pula kat sini. Tolak perbelanjaan. So kat sini saya akan highlight kan mana satu pendapatan, mana satu perbelanjaan. So gaji pokok ni pendapatan dia. Ni pun pendapatan dia. And then, ni ni dia punya sewa rumah. Duit keluar, pembelanjaan. Ni pun bil bayar, pembelanjaan. Kereta pun kena bayar. Petrol pun kena bayar. Makanan pun kena bayar. Ha. Huh. <laughs> Inilah komitmen, okay? And then, kita pun kiralah kat dia. Jadi, pendapatan dia adalah. Saya kira asing-asing. Kalau you guys nak kira sekali pun, tak apa. So, pendapatan dia bersamaan. Saya tambahlah 2000 tambah dengan 450. So kat sini 2450 lah. And then untuk dia punya perbelanjaan. Saya akan tambah 750 tambah 350 tambah 450 tambah 180 tambah 900 Wah, oh, banyaknya perbelanjaan dia okey So 750 tambah 350 tambah 450 tambah 180 tambah 900. So dapat kat sini RM2630. So untuk aliran tunai kita akan dapat 2450 pendapatan dia tolak dengan perbelanjaan dia 2630 So 2450 tolak 2630 dapat negatif 180. Maksudnya dia, dia terlebih. Negative, dah terlebih. Negatif dah negatif lah duit dia. Negatif 180. So dari sini kita boleh kata dia adalah aliran tunai dia adalah negatif lah. Okay. So aliran tunai negatif. Negatif. Jadi kat sini dia cakap bagi cadangan bagaimana untuk uh, dia mampu memperbaiki aliran tunainya. So ini jawapan terbuka. Suka hati kamu, kamu nak buat apa benda pun. So kalau saya, saya nampak kat sini saya suruh dia kurangkan pembelanjaan untuk makanan lah. Kurangkan pembelanjaan makanan. Makanan. Okay, ataupun dia boleh buat uh, naik kereta share sama-sama dengan -sama kawan. Ah, tu saya cakap kamu boleh bagi banyak um, cadangan. Maksudnya kalau naik dengan kawan, -kawan boleh couple. Um, mungkin boleh naik dengan kawan ni lepas tu nanti naik dengan kita pula. Hmm, tapi saya rasa better kurangkan pembelajaran makanan kot. Ataupun kita boleh buat uh, buat side income. Maksudnya buat kerja sambilan. Untuk tambah pendapatan. Ni pun boleh juga. So, ikut suka you lah. Bagi satu je. Okay? Sebab dia minta satu je. Saya just bagi tambahan je. Kalau kamu tak ada idea. Kamu bagi je apa pun yang logik. Right? So, next. Nombor lapan. Okay, nombor lapan ni pun uh, dia... Macam mana? Dia senang tapi dia mencabar juga. <laughs> tak apa. Dia ikut orang. Okay? So, kita tengok kat sini. Dia cakap um, apabila attitude bertambah, uh, suhu biasanya menurun. Oh, ni standard lah macam you naik uh, camera Highland ke gigantik ke bila makin kita naik ke atas suhu akan makin menurun so dia cakap kat sini secara purata kadar penurunan suhu bagi apa ni troposfera troposfera hmm. lapisan pertama atmosfera bumi ialah 6.0 degrees celsius per 1000 meter maksudnya setiap kali naik uh, 1000 meter dia akan turun 6 degrees celsius ok So, Raja 5 menunjukkan kereta rentas gunung puncak Trikora di Indonesia dengan suhu yang berbeza pada altitude berlainan. So, ni dia dah bagi, bagi, bagi. Si suhu pada altitude kosong paras laut ialah 28. So, yang atas ni yang kosong ni adalah 28 degree Celsius. Tulis satu persamaan yang mengungkapkan suhu T sebagai satu fungsi dalam altitude X. Maksudnya T sama dengan something X lah. Kita kena buat satu persamaan general macam formula lah untuk masukkan supaya kita boleh dapat semua ni. Okey? Bagi situasi yang ditunjukkan dalam rajah 5, seterusnya lukis satu graf yang menunjukkan hubungan antara X dengan T. Tunjukkan dengan jelas skala pada setiap paksi dan labelkan paksi anda. So ni kena hati-hati dia suruh tunjukkan dengan jelas. Jadi silalah lukis betul-betul. Okay. So jom kita tengok macam mana kita nak buat. Kalau saya tunjuk yang simple dulu. Kalau kita buat T saja, suhu saja senang. So T ni dia bermula dengan 28. T, so 28. And then dia jadi 22. Lepas tu dia jadi 16. Lepas tu dia jadi 10. So saya tahu kat sini setiap ni dia akan tolak 6. So kat sini contoh ni 28 ni tak ada apalah sebab dia mula-mula kan. And then kat sini 28 tolak dengan 6 so saya check betul tak 28 6 yes betul dapat 22 ni ok and then 28 tolak 6 yang ni kalau kita tolak 6 kita akan buat tolak 28 tolak 6 tolak 6 lagi sekali so baru dapat 16 maksudnya 6 tu 2 kali so sebenarnya 6 darab 2 macam tu So saya nak bagi nampak kan kita kena buat dalam pattern yang sama sebab tu saya tak letak 28 tolak 12 terus sebab kita nak uh, nampak dia sama. Okay. And then yang ketiga ni akan dapat 28 tolak 6 juga tapi kali ketiga punya 6 lah. 6, 6, 6 macam 28, 22, 16, 10. So saya akan tolak, tolak 6, tolak 6, tolak 6. Maksudnya ni tolak 6 sekali, tolak 6 dua kali, tolak 6 tiga kali. Macam tu. Okay. So saya akan buat conclusion kat sini uh, 28 Tolak 6 And ini yang selalu kita buat Maksudnya yang uh, kita buat kesimpulan yang umum Tetapi masalah sekarang Dia suruh kaitkan dengan Ketinggian X ni So saya pun tulis lah X ni Ketinggian dia So masa 28 Ketinggian dia kosong Masa 22 Ketinggian dia 1000 Masa 16 ketinggian dia 2000. Masa 10 ketinggian dia 3000. Okey. So macam mana saya nak kaitkan? Sebab yang ni yang berubah. Yang ni yang berubah. Yang ni pun yang berubah. So saya akan kaitkan dua ni. So satu dengan RM1,000, Saya tambah je lah seribu ni. Maksudnya satu ni saya akan tulis dalam bentuk yang baru. Iaitu 28 tolak dengan Seribu per seribu Sebab saya nak kaitkan dengan seribu ni Ha itu masalahnya Kalau tak tak bayar pun Okay So kat sini uh, akan dapat Kat sini seribu per seribu Saya gerakkan ke bawah eh Sekejap Senang sikit kalau saya gerakkan benda ni Maaf. Ha. Gambar ni pun nak gerak juga Okay So kat sini saya akan buat Seribu Per seribu And then yang kedua ni kita buat 2000 pula. 2000 per 1000. So 2000 per 1000 kita kat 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 akan dapat 2 juga macam tadi. Akan dapat 2. And then ni nak dapat 3 3000 per 1000. So kalau kita kat kita akan dapat 3 balik. Nampak tak? Sebab saya nak kaitkan dengan depan ni. Okey, yang kosong ni kita tak payahlah sebab kita bermula dengan 1. Jadi saya boleh buat conclusion untuk T temperature yang dikaitkan dengan uh, X. Saya akan dapat T bersamaan 28 tolak 6 X per 1000. Sebab 1000 ni still sama. So saya salin balik je. Atas je yang berubah. Yang berubah ni kita akan wakilkan dengan X. So kita boleh permudahkan lagi. 6 bahagi 1000 kita akan dapat Uh, kalau dalam kalkulator dia bagi 6 darat 10 kuasa negatif 3, saya tu dalam bentuk biasa iaitu negatif 3, 3 kali kat depan kosong. So, dapat jawapan dia 28 tolak 0.006X. Okay. So, ini adalah untuk dia punya uh, persamaan untuk yang dia minta ni. Persamaan untuk kaitkan T dengan X. And then dia suruh lukis graf. Ini graf dia, dia bagi. So dia suruh buat T T ni berubah Jadi T ni akan berada di Y axis T And then X dia adalah yang 1000, 2000 semua ni X Jadi saya guna skala yang bersesuaian lah So saya tengok kat sini Dia punya tinggi ni Sekejap eh 10 sampai 30 Lebih kurang lah So saya buat 10, 20, 30 je lah Okay. And then ni suhu dia dalam Celsius. Darjah Celsius. Sebab dia suruh buat betul-betul kan. Tanda betul-betul. So saya pun buatlah betul-betul. So kat sini. <laughs> Selalu kadang -kadang, kadang kadang tak tulis pun kan benda ni. So X ni adalah dalam sentimeter. Sentimeter? Eh, eh, Am I sure betul ke? Meter. Dah terbiasa dengan sentimeter. Meter. So kat sini saya guna 1000 2000 lah sebab tadi dia 1000 1000 1000 tu kan 2000 3000 4000 5000 so buat garisan ni ni and then saya just tandalah a uh, nilai-nilai yang kita dah ada tadi Which is kita ada tadi X dia kosong dua puluh lapan. So dua puluh lapan dekat sini. Dua puluh lima, dua puluh enam, dua puluh tujuh, dua puluh lapan dekat sini. And then seribu dua puluh dua. So seribu dua puluh dua. And then dua ribu enam belas. 2016 saya tanda je salah satu and then 3010 3010 Okay, so garis lah. Lebih kurang lah. I think. Hmm. So, ini adalah jawapan dia. Okay. So, settle untuk soalan ni. Sembilan Yang ni saya selalu dapat soalan jenis-jenis macam ni So uh, Kena fahamkan konsep ni Okay So jom kita tengok soalan ni Dia cakap Raja Enam menunjukkan sebuah segi empat selari So segi empat selari adalah Kita buat Dia memang ada properties dia Kita kena ingat Which is atas ni akan selari dengan dia ni Yang ni akan selari dengan yang ni Kenapa kena tahu konsep selari ni? Sebab selari ni kita akan tahu kecerunan dia sama. Maksudnya kecerunan QR akan sama dengan PS. Kecerunan PQ akan sama dengan SR. Itu maksud uh, selari. Alright. And then dia cakap lagi. Dia beri bahawa PQ bersamaan 15 unit. So kat sini adalah 15. Then kita tengok kat sini. Uh, dia kata cari kecerunan garis QR. Ha, tengok baru sebut pasal kecerunan. So QR maksudnya dia tak bagi pun titik QR ni tapi dia bagi titik PS. Kita kena guna konsep selari dan dapatlah. So saya akan tulis kat sini untuk A kecerunan maksudnya M eh. M bagi QR adalah bersamaan dengan M PS. So saya just carilah kecerunan PS ni. Uh, P titik dia adalah negatif sembilan kosong. S adalah 3, 2. So, gunalah formula M sama dengan Y2 minus Y1 over S2 minus S1. So, saya just buat 2 tolak dengan kosong per 3 tolak negatif 9 tambah 9 lah. So, 2 per 9 tambah 3, 12. So, dapat 2, 1, 6. So, 1 per 6. Okay. So, ini adalah jawapan dia untuk A, 1 per 6. And then, B. Uh, persamaan garis lurus RS. So, persamaan garis lurus RS, dia nak yang ni lah. Persamaan garis lurus mesti Y sama dengan MX tambah C. Jadi, macam tadi juga, uh, saya akan tengok dekat PQ ni. Sebabnya, maklumat PQ ni dia bagi 15. Kat sini pun, of course lah 15 sebab panjang akan sama. 15. So kat sini 15, 15 Tapi kat sini kita tak tahu XY dia Kalau tak tahu XY kita tak boleh nak buat Kalau kat sini pula kita tak tahu Y sahaja X sini Y intercept So confirm kalau Y intercept Y ada uh, y ada nilai X dia tak ada nilai So kosong Y Jadi saya boleh guna formula jarak Iaitu jarak dia 15 So formula jarak jangan risau Formula jarak diberi dalam exam So you just kena tahu guna saja ni Formula jarak. Okay. So kat sini saya akan guna formula jarak. Untuk B. Iaitu uh, titik dia adalah P negatif sembilan kosong. Q kosong Y. So jarak dia bersamaan lima belas. Jadi kat sini saya akan dapat jarak bersamaan... Uh, ni formula lah y2 minus y1 square plus x2 minus x1 square. So tak kisahlah x kat depan dulu pun tak apa. Okay. So kat sini saya akan buat uh, negatif 9 tolak kosong square tambah dengan uh, kosong tolak y square. Siapa yang takut uh, y tu negatif you boleh tak y kat depan. Maksudnya you buat y dulu tolak dengan kosong. Y tolak kosong square tambah dengan kosong tolak dengan negatif 9 square macam tu bersamaan dengan jarak dia bagi 15 so kita akan dapat kat sini uh, y square tambah 9 kuasa 2 81 punca kuasa saya bawa ke kanan akan dapat 15 kuasa 2 so dapat kat sini 15 kuasa 2 tolak 81 akan dapat 144 bersamaan y kuasa 2 So Y bersamaan punca kuasa 144 Jangan lupa mesti ada plus minus So kat sini akan dapat uh, 144 akan dapat 12 lah Plus minus 12 Since Y ni adalah di bahagian positif So ini adalah Y bersamaan 12 lah Jadi once kita dah dapat Dia punya nilai 12 kat sini Kat sini kita tahu titik ni adalah kosong jadi saya dah boleh carilah kecurunan ni. Kecurunan untuk M. Okey. So kita dapat kat sini cari M dia bersamaan Y2 minus Y1. Okey kalau tak nampak tulis lagi. Uh, sini oh ini Y intercept ni X intercept kan. Jadi saya guna cara cepat lah. Negatif Y intercept which is negatif 12 per X intercept. Negatif 9. So dapat 12 per 9 dapat 4 per 3. So kita dah dapat dia punya M 4 per 3. Y sama dengan 4 per 3 X tambah C. And then macam mana nak dapat C? Kita gantikan sahaja titik apa-apa titik yang berada di atas garisan RS. Which is sekarang kita ada S. So sebab kat sini dia tak bagi C direct. Kita kena carilah. Jadi kita akan dapat kat sini. Y dia adalah 3. Ni X ni Y. So, Y dia 2 bersamaan, 4 per 3, X dia 3, tambah C. So, kita dapat dekat sini, cut, cut. Dapat 2 bersamaan, 4 tambah C. So, C bersamaan, 2 tolong 4, negatif 2. So, jawapan akhir dia adalah Y bersamaan, 4 per 3, X, tolak 2. Okay? So, ini adalah soalan nombor 9. And then the last question 10 Eh, sekejap, bagi saya Duduk begini, oh <laughs> Banyak betul soalan hari ni Okay, so soalan nombor 10 uh, Kita tengok, uh, dia kata Encik Azwan Dan Puan Marina telah membeli Sebuah rumah, mereka bercadang Untuk membeli insurans kebakaran Untuk rumahnya Nilai boleh insurans bagi rumah mereka ialah RM458,000. Okay, so nilai boleh dia RM458,000. And then, saya tulis kat sini. So, nilai boleh insurans. Nilai boleh insurans. RM458,000. 40, okay. And then dia cakap polisi insurans yang dipilih oleh mereka mempunyai peruntukan co-insurance. Co-insurance untuk menginsuranskan 80%. Maksudnya dia kena beli yang 80% lah. At least 80% ni dia dah buat co-insurance. Kena 80% daripada nilai boleh insurans rumahnya. Nilai deductible adalah RM5,500. Okay, deductible tulis siap-siap. So, deductible ni apa yang kita kena tanggung. Apa yang orang tu kena tanggung dulu so deductible Okay. so kat sini dia kata hitung jumlah insurans yang harus diberi dibeli oleh Encik Azwan dan Puan Marina untuk rumah mereka so dia dah cakap kat sini 80% kena wajib wajib kena beli co insurans dia so kat sini kita just kira 80% which is 80% per 100, darab dengan yang nilai rumah tu lah 400 58,000 serapat so, 80 per 100 darab 450,000 so dapat RM366400 Okay so ini adalah jawapan dia and then B B dia cakap satu kebakaran kecil telah berlaku di rumah Encik Azwan dan Puan Marina dengan nilai kerugian sebanyak RM45,000. Hitung bayaran pampasan yang akan diterima jika mereka menginsuranskan rumah pada jumlah insurans yang harus dibelinya. Maksudnya dia beli yang uh, memang kena belilah. So, bila dia beli yang ikut syarat yang uh, perlu dibeli, kita akan kira tolak deductible je lah. Which is RM45,000. Dia tak boleh ambil RM45,000 terus uh, nak claim. Dia kena bayar dulu. 5500 guna duit dia dulu. Sebab ada deductible dalam polisi ni. So kena tolak dengan RM5,500. So kita, dia boleh tuntut RM5,000. Tolak dengan RM5,500. So dapat RM39,500. So ingat tau deductible ni yang kita kena tanggung sendiri dulu. And then yang balance baru uh, company insurance akan bayar. Okay. So itu adalah untuk B. And then untuk C. C adalah dia kata jika keseluruhan rumah mereka telah hangus terbakar dalam suatu kebakaran. Adakah mereka akan menerima pampasan sebanyak 458,000? Of course lah tidak. <tulis> Terus boleh jawab. Sebab tadi dia beli insurance tu pun uh, baru 3 366,400. Mana tiba-tiba boleh nak claim 458,000? Okey? Sekiranya mereka menginsurankan rumahnya mengikut jumlah di 10A, berikan justifikasi anda dan nyatakan nilai pampasan yang diterima. Okey, so tidak dan nilai pampasan maksimum yang boleh dituntut yang boleh dituntut adalah adalah saya tunjuk je pengiraan kat sini iaitu kalau kamu tak nak tulis uh, pengiraan kamu nak bagi jawapan terus pun boleh tapi saya tunjuk untuk you guys faham so dia boleh tuntut sebanyak 366400 ni uh, yang nilai yang dia beli tapi dia tak boleh nak tuntut semua sebab ada deductible deductible kena tanggung sendiri so tolak dengan 5500 so maksimum dia boleh claim adalah 366400 tolak 5500. So dapatlah RM360900. Ini nilai yang dia boleh claim maksimum. Okey, kerana apa? Kerana kita ikut polisi. Kerana mengikut polisi yang dinyatakan mengikut polisi. Polisi insurans. Okey. So, Alhamdulillah settle hari ni 10 soalan. InsyaAllah uh, insya Allah next week saya akan sambung untuk section B. Nanti saya hantar, uh, saya dah hantar soalan kan. Just saya akan remindkan lagi nanti. Uh, next week saya habiskan section B and then kalau sempat saya buat section C sekali. Okay. So saya harap bermanfaat you guys buat yang terbaik Dah nak exam SPM ni rajin-rajin kan buat latihan banyak soalan trials try buat. Okay. So sampai situ saja. Insya Allah esok Esok pula hari Isnin saya akan sambung hukum logaritma dekat eh, saya akan masuk hukum logaritma dekat Instagram. Jadi boleh join sama-sama Eh, -sama. uh, and saya akan buat soalan pasir uh, bagi hukum logaritma sahaja. Okay. So sampai situ sahaja. Bye. Assalamualaikum.